Terima kasih. Terima kasih. Sekian lagi dari Tokyo Radio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merangkumkan ucapan terima kasih kepada yang diberi kepiang di KSR Kisai Kejayaan di Rusdan bin Muhammad. Hadirin sekalian, hari ini kita berkumpul bersama-sama dalam majlis yang gemilang, majlis titipan rasa sanjungan budi tersemat bicara dalam memori bagi meraihkan persaraan penutur kesayangan warga KSR Kisai Kejayaan. Hadirin sekalian, anak kelahiran negeri Melaka ini dilahirkan pada tanggal 5 Jun 1962. Puan Nurul Aini merupakan kekasih hati kepada suami tercinta Cik Muhammad Haidir bin Abdullah dan bonda kesayangan kepada dua orang cahaya mata tercinta. Berkhidmat dan memberikan sumbangan selagi hidup, itulah prinsip hidup beliau yang telah membuahkan kejayaan demi kejayaan kepada anak-anak didik di SMK Cyber Jaya, sama ada dalam bidang akademik ataupun kekerikulan. Begitulah serta sedikit biodata Puan Nurul Aini Chan, pengetua kesayangan SMK Cyber Jaya. Hadirin yang dihormati, untayan kata kandungan wancana, salam perpisahan buat kenangan-kenangan kepada insan yang akan ditinggalkan. Setelah bersama-sama berganding bahu memajukan Sekolah Amanah SMK Cyber Jaya sejak Jun 2015 hingga ke hari ini, maka tibalah masanya kini bagi mendengar bingkisan rasa bicara terpatri dengan penuh bangga. Majlis mempersilakan yang diraihkan Puan Nurul Aini Chan binti Abdullah untuk menyampaikan amanah dengan tulus kasihnya. Majlis mempersilakan. Terima kasih Pengerusi Majlis. Bismillahirrahmanirrahim.